bila mula-mula buka terus dia terus tekan plus, simbol plus ni, tekan simbol plus. Kita beri satu gambar. Saya pilih gambar air ni. Ini terus saya bagi filter. Dia terus bagi filter, boleh pilih. Tapi saya nak tekan tools tengah-tengah ni. Tools. Ada banyak-banyak tools kat sini. Ada macam-macam tools kat sini. Mula-mula ada tune image. Tune image, boleh adjust brightness, contrast, saturation, ambience, highlights, shadows dengan warm. And then tools yang kedua adalah, okay, ini adalah sharpness. Tools yang ketiga adalah curves, adjust brightness dengan juga shadow. Tools yang keempat adalah white balance, temperature dengan tint. Ada juga auto white balance kat sini. Okay, terus beri hitam, senang. Okay, tools yang kelima adalah crop. Tools yang kelima adalah crop. Tu dia bagi setting. Terus tekan, senang. Nak crop ni macam mana. Okay. Tools yang keenam adalah rotate. Okay. Next tools adalah perspective. Boleh ke bawah, ke atas, ke kiri, ke kanan. Tekan magic apa jadi? Okay, saya tak tahu apa jadi. Tools yang seterusnya adalah, saya rasa crop juga ni. White smart. Saya tak pasti dia nak crop apa sebenarnya ni. Crop white ke? Tekan smart apa jadi? Pun tak idea apa. Tak apa, next. Tools seterusnya adalah selective. Tak silap saya. Okay, kita klik pada gambar. Sekali lagi. Tools selective. Saya klik pada buah strawberry warna merah ni. Kemudian saya pilih, okay, boleh adjust brightness, contrast, saturation. Okay, brightness. Brightness kawasan tu je yang akan kacau. Gambar lain, kawasan gambar lain takkan kacau. Kontras pun sama. Okay. Tools seterusnya adalah brush. Kita ada 4 brush. Dodge and burn, exposure, temperature, saturation. Okay. Tools seterusnya adalah healing. Healing ni tak silap untuk buang. Alamak, back. Untuk buang, heal gambar tersebut. Contohnya dia macam kita tak nak objek dalam gambar ni, kita tak nak, kita heal. Saya cuba benda ni. Okay. Right, next tools, HDR scape. HDR scape ada 4 kategori. Nature, buruk kan. People, fine dengan strong. Okay, tools seterusnya adalah Glamour Glow. Ada 5 setting. Ada 5 glow. Okay, tengok boleh adjust apa. Glow, saturation dengan warm. Okay, next tools adalah tonal contrast. Ada high tones, mid tones, low tones, protect shadows dengan protect highlights. Okay, next tools adalah drama. Drama ada beberapa setting. Drama 1, drama 2, bright 1, bright 2, dark 1, dark 2. Ambil dark 2. Okay, next tools vintage. Total ada 12 setting. Vintage. Macam filter vintage. Kat bawah ni saya tak pasti apa benda. Okay, boleh adjust brightness, saturation, style, strength dengan vignette strength. Vignette, betul sebut ni. Okay, kita terus pergi next. Next tools adalah grainy film. Ada banyak setting bawah ni. Ada banyak preset dia dah bagi. A1, A2, A3, A4, B sampai 4 juga, dengan L sampai 5, X sampai 5. Saya tak pasti apa benda huruf-huruf dengan number ni, apa maksud dia, saya tak pasti.
Boleh adjust screen dengan style strength. Okay, next tools adalah Retrolux. Oh my god. Retro punya style. Nampak macam tu. Okay, saya tekan X. Next tools adalah grunge. Okay, ni adalah grunge punya effect. Ada macam-macam grunge juga. 5 sahaja sebenarnya. 5 grunge. Boleh adjust style, brightness, contrast, saturation dengan texture strength. Saya tekan pangkal. And then black and white. Tools black and white. Okay, next tools Noir, Noir. Macam mana nak pronounce ni? Okay. Ada S1 sampai 4, C1 sampai 3, F1 sampai 4, H. Saya tak pastilah benda H1 sampai 3. Saya tekan S juga, saya tak pasti macam nak pakai. Next, ni mungkin beautify. Tu dia tak jumpa sebab tak ada muka dalam tu. And then head pose pun saya tak boleh jumpa juga. Cancel filter, head pose tak boleh. Lens blur. Okay, lens blur macam biasalah. Okay, saya tekan X dulu. Lens blur. Next, vignette pun sama juga. Boleh adjust vignette cerah atau gelap. Saya tekan pangkal. Next tools adalah double exposure. Double exposure ni famous tools lah, memang selalu orang pakai. Contohnya nak tambah satu lagi gambar, saya tambah gambar. Okay, nampak dia jadi macam tu. Okay, inilah double exposure. Kita tekan pangkal. And then text, add text macam biasa. Add text. Ada beberapa text ni, banyak juga. Tekan pangkal. Next adalah frames. Dekat bucu gambar ni kalau perasan, ada melengkung, ada tajam, ada macam gambar lama, macam gambar terbakar pun ada. Okay, setengah pangkal. Alright, tu sahaja. Semua tools ada dalam ni.